Rakyat Malaysia hari ini akan memberi tumpuan kepada perbincangan khas Raja-Raja Melayu yang dijadualkan berlangsung pada jam 2.30 petang di Istana Negara bagi membincangkan isu semasa termasuk calon Perdana Menteri ke-9. Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sendiri akan mempengerusikan perbincangan tersebut seperti mana dimaklumkan Datuk Pengelola Bijaya di Raja Istana Negara, Datuk Indera Ahmad Fadil Shamsuddin dalam satu kenyataan. Perbincangan khas berkaitan kemelut politik semasa negara itu merupakan kali kedua diadakan di bawah pemerintahan Seri Paduka Baginda berikutan peletakan jawatan dua Perdana Menteri yang hilang sokongan majoriti. Terdahulu pada 28 Februari 2020, Majlis Raja-Raja Melayu mengadakan mesyuarat khas di Istana Negara berhubung tindakan bekas Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatannya pada 24 Februari. Pada perbincangan khas kali ini pula, ia diadakan susulan peletakan jawatan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 pada 16 Ogos lalu yang hilang majoriti apabila terdapat Ahli Parlimen UMNO yang menarik sokongan terhadapnya.